Hai, salam sejahtera, salam ceria semua. Kita berjumpa lagi dalam tuition online matematik untuk kita bincangkan soalan-soalan matematik di peringkat tahun 4, tahun 5, tahun 6 khususnya. Dan ada juga video-video yang sesuai digunakan di peringkat seawal darjah 2, darjah 3. Okay? Di akhir video nanti, seperti biasa, jangan lupa untuk klik subscribe, tekan butang subscribe, tekan butang share, tekan butang like. Kita kongsikan. Dan seperti biasa, hari ini kita akan bincangkan satu soalan. Okey, soalannya seperti yang tertera di skrin. Terdapat 5/8 daripada sebiji kek di atas sebuah meja. Okey. Kek itu dibahagikan secara sama rata antara 10 orang kanak-kanak. Berapakah pecahan kek yang diterima oleh setiap kanak-kanak? Okey. Jadi dalam di atas meja tu dia beritahu ada 5/8 5/8 kek dia 5/8 dia punya portion dia lah, dia punya bahagian dia tinggal 5/8. Dalam 5/8 ni pula kek ni dibahagikan kepada 10 orang kanak-kanak. Jadi dalam ayat matematik yang kita boleh buat adalah 5/8 bahagikan dengan 10. Okey. Jadi macam mana kita nak selesaikan 5/8 bagi 10? Okey, semua nombor bulat, kalau nombor 10 maksud dia 10/1. Jadi macam mana kita nak buat 5/8 darabkan dengan 1/10. Okey. Dalam kita mendarab pecahan, kita boleh buat darab silang, darab silang 5 dengan 10, 1 dengan 8. Jadi kita boleh selesaikan 5 darab 1, 5, 5 darab 2, 10. Kita bahagikan dengan 1. Nombor iaitu nombor 5 lah. Alright. Jadi kita dah dapat dah 1 darab 1 dapat 1, 2 darab 8 darab dah dapat 16 8 darab 2 16. Jadi setiap orang akan dapat 1/16. Okey. Itu cara untuk kita selesaikan soalan ni. Soalan ni terus dia tak ada apa-apa yang kita perlu risaukan, sebab dia kata 5/8 kemudian dibahagikan secara sama rata kepada 10 orang kanak-kanak. Jadi 5/8 terus bahagikan dengan 10. Jadi ini cara untuk kita selesaikan 5/8 bagi 10 dan kita akan dapat jawapan 1/16. Dan pilihan jawapannya adalah A, 1/16. Okey, itu saja perbincangan untuk soalan. Dan jangan lupa untuk klik subscribe, tekan butang subscribe, tekan butang share, tekan butang like. Okay. Dan jika ada apa pertanyaan, persoalan dan sebagainya, boleh hubungi saya di nombor yang tertera. Boleh cari saya di Facebook Syafiq Nordin ataupun di page Tuition Matematik. Dan video-video yang diuploadkan di YouTube ni, anda boleh tonton dengan cara menaip Tuition Matematik video yang keberapa, dah jam 4.56. Ataupun boleh dapatkan link-link video online tuition matematik ini di tuitionm3.blogspot.com. Okey, semoga ianya bermanfaat. Sekian saja. Terima kasih.